lah. Handbag mama ni banyak tak ada orang pakai. Ambil dah Cik B. Oh, mana mama pilih untuk Cik B? Tak nak. No, ma, please tak pakai. But just wear this. Just wear this. I want to enjoy my childhood. Okeylah Cik B. Okeylah kita dah. Okey dah, dah lewat ni. Cak. Cak. Oh, kanda pergi. Raya je pun lagi terjun Cik B. Okey, so sekarang mama ni fashion apa ni? Cantik tak Cak? Cantik tak? Cantik tak? Like what? Ayam golek. Fashion yang golek. Jom, cepatlah tetamu dah tunggu kat bawah. Jom, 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 jom. Dekat okay, di hari raya semuanya mesti okay. Ibu ayah okay, anak-anak okay. Raya with my family feelingnya paling okay. Di hari raya, putih jelita, pinkishnya warna bling-bling, shiny sini sana. Lipstick di muka, merah menyala. Lavida raya tuk sayang-sayang semua. Lavida Raya.